Lebih RM7,000 diperuntukkan Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia PVATM Melaka bagi sumbangan kepada ahlinya sempena sambutan Hari Raya Aidilfitri yang dipertuanya Dato' Sri Muhammad Fazil Syafi memaklumkan bantuan tersebut bertujuan membantu meringankan beban ahlinya yang memerlukan. Kita akan bagi juga semangat-semangat seperti air raya punya lah, seperti kuih umeh, lepas tu sejadah, semua macam-macam lah kita akan bagi pada untuk air raya. InsyaAllah lah sebelum 27 puasa kita akan bagi. Untuk kuih raya saja lebih RM7,000. Jelasnya, selepas menyampaikan bantuan barangan keperluan harian kepada ahli PVATM. Sementara itu, mengenai bantuan khas Aidilfitri kepada pesara kerajaan berjumlah RM250, rata-rata pesara Angkatan Tentera Malaysia ATM yang ditemui menyatakan syukur atas inisiatif berkenaan. Rasa-rasa saya berterima kasihlah kepada orang-orang yang bersara ini. Pasal orang pesara dulu, pencen dia kecil. Tak ada semacam pencen sekarang. Alhamdulillah lah, bolehlah buat beli-beli untuk hari raya. Tapi tahun ni rasa-rasa tak banyak beli barang lah pasal tak boleh nak keluar rumah. Memang membantulah. Tambah-tambah pula masa COVID-19 ni kan. Memang kita perlukan sangat yang benda-benda macam tu. Nak pesara-pesara ni lah. Tapi apabila PM umumkan RM250 untuk pesara, syukur alhamdulillah. Untuk pesara-pesara semua. Terima kasih PM. Ya, semestinya amat membantulah. Walaupun RM250 tapi besar nilainya kepada orang-orang yang memerlukanlah. Duit itu tetap beli barang keperluan. Walaupun kita tak beraya tapi tetap kita nak beli daging untuk buat rendang apa kesediaan apa semua kan.